pemain tengah Uzbekistan, Shukrok Nurullaev sertai Kedah Darul Aman FC. Selepas kehilangan pemain sayap dari Argentina iaitu Manuel Hidalgo, Kedah Darul Aman FC akhirnya berjaya menemukan pengganti bintang tersebut. Sang Kenari telah mendapatkan pemain sayap baharu dari Uzbekistan iaitu Shukrok Nurullaev sebagai senjata baharu mereka di posisi tersebut. Pemain berusia 26 tahun tersebut direkrut Kedah selama semusim sebenarnya merupakan rakan sepasukan bagi pertahanan baharu Selangor FC iaitu Umar Ashmurodov. Hal ini kerana, kedua-dua pemain itu pernah bersama-sama di Uzbekistan apabila Nurullaev dan Ashmurodov pernah beraksi untuk Neftchi FC. Apa yang menarik mengenai kehadiran pemain ini adalah Nurullaev sebenarnya mampu untuk beraksi di kedua-dua bahagian sayap padang walaupun dia lebih gemar bermain dekat bahagian kanan, sama seperti posisi Hidalgo musim lalu. Pemain berumur 26 tahun berasal dari Kurakol, Uzbekistan ini diikat selama setahun bagi mengisi bahagian serangan sayap pasukan KDAFC musim ini. Nurullaev merupakan pemain kebangsaan untuk bawah 23 tahun Uzbekistan. Nurullaev merupakan pemain import pertama Kedah untuk musim 2024-2025 selepas pengurusan Sang Kenari melepaskan kesemua 9 tenaga asing mereka. Mereka dikhabarkan akan membawa dua bekas pemain Terengganu FC iaitu Sony Norde dan Habib Harun namun hanya menanti pengumuman rasmi kelab. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.